Welcome to my channel, Tio Hero. Spider-Man, but Mr. Ben. Batman, but Mr. Bean. Superman, but Mr. Bean. Iron Man. But Mr. Bean. Hulk. But Mr. Bean. Thor. Mr. Bean. Venom. But Mr. Bean. Deadpool. But Mr. Bean. Wolverine. But Mr. Bean. Captain America. But Mr. Bean. Thanos. But Mr. Bean. Doctor Strange. But Mr. Bean. Joker. But Mr. Bean. Black Panther. But Mr. Bean. Thanks for watching this video.